Vamos. Kelulut hutan, bos. Ah, ini sarang besar, bos. Ah, waduh, kelulut, bos. Ada air, kah? Ini dia, kelulut. Wah, bom, waduh, bos. Madu dah. Madu kelulut. Ah. Sudah salah. Dah sadar. Mana isa? Kelulut tang ya. Ya kau dah sadar. Kelulut hutan, bos. Pasir sayang, no. Wow, madu kelulut. Sekian dah selalu nanti ambil dah. Ya. Saya dah pecah. Takut dah pecah. Wah, bos. Wow. Iya. Makan madu dulu, bos. Wah, oh, banyak betul dalam sana, bos. Iya. Air ni. Tak ada, bos. Kita mata air. Wah, bodoh kelulut, bos. Inilah nasib kami dua. Oh. Nah, ini dia air. Air ya. Masa tu gelas sudah ya, tadi. Ini macam awet muda sudah. Kok jam aja kan? Sudah sudah. Banyak ya. Ini dia tempat madu kelulut, bos. Dalam sini ada lagi, bos.